Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Nama saya Fadlan Nur Adila Firdausi binti Narkibin, berumur 12 tahun daripada Sekolah Kebangsaan Kinapridian Ranau Sabah. Hari ini saya ingin berkongsi dengan Anda semua tentang sebuah buku cerita yang bertajuk Impian Nasuha. Buku ini adalah hasil karya Zai Hanim Zainal Abidin, diterbitkan oleh Think Right Learning Selangor dan dicetak pada tahun 2016. Buku ini mengandungi 94 muka surat. Buku ini sangat dekat di hati saya karena ia mengisahkan suka duka seorang gadis berusia 12 tahun seusia saya dalam mengejar impiannya. Pada pendapat saya, buku ini banyak unsur pengajaran, gaya penulisannya mudah difahami, dan terdapat nilai-nilai murni seperti taat, sabar, berani, tabah, dan cekal. Buku ini menceritakan tentang kisah Nasuha yang tinggal berdua bersama ibunya setelah kematian ayahnya sewaktu berusia 7 tahun lagi. Impian Nasuha yang paling utama dalam buku ini adalah ingin menghantar ibunya untuk menunaikan umrah di Mekah, karena itu adalah cita-cita ibu dan ayahnya sejak dulu. Ekoran daripada itu, Nasuha memasang niat untuk mengumpul uang sedikit demi sedikit dengan cara menabung untuk perbelanjaan ibunya ke Mekah. Nasuha sangat berjimat cermat dan berhemat apabila berbelanja. Nasuha mempunyai kawan baik yang bernama Kamarina. Kamarina seorang yang kaya raya tetapi sangat baik hati, merendah diri, dan sentiasa bersama Nasuha dalam keadaan susah dan senang. Selain daripada itu, Nasuha juga seorang yang sangat taat kepada ibunya, bahkan sentiasa mengingati pesan ayahnya sewaktu hayatnya, yaitu jangan abaikan adab belajar dengan guru. Anak murid yang rajin dan mendengar kata, guru akan sayang. Natijahnya, anak murid akan mendapat restu dan keberkatan guru-guru. Kawan-kawan, sama-samalah kita mengambil iktibar dan pengajaran daripada kata-kata ini. Berbalik kepada kisah Nasuha, selain mempunyai kesungguhan yang tinggi untuk mendapat kecemerlangan dalam UPSR, Nasuha juga mempunyai hobi mengikut apa-apa peraduan yang diiklankan di surat kabar dan dia tidak pernah jemu mencoba. Selalunya, Nasuha akan menang. Sebagai manusia biasa, Nasuha tidak lari dari ujian hidup. Bila mana dia dan ibunya telah dituduh sebagai perampas kasih sayang seorang ayah oleh rakan sekelasnya sendiri, yaitu Darwis. Namun begitu, kekusutan terlerai apabila ibu Nasuha dan ayah Darwis menerangkan keadaan sebenar bahwa mereka hanyalah rakan sekerja, dan Darwis pun telah meminta maaf kepada Nasuha kerana bertindak menuduh tanpa usul periksa. Kemuncak cerita dalam buku ini adalah apabila Nasuha telah berjaya merealisasikan impiannya untuk menghantar ibunya pergi umrah. Rezeki sememangnya tak akan salah alamat. Nasuha menang dalam peraduan menulis esei yang mana hadiahnya adalah package umrah untuk 2 orang. Maka dengan itu, Nasuha dan ibunya akan sama-sama menunaikan umrah di Tanah Suci. Begitulah tadi ulasan saya tentang buku bertajuk Impian Nasuha. Secara keseluruhannya, saya suka dengan cerita ini karena banyak pengajaran yang boleh kita ambil iktibar. Pertama, hendaklah kita sentiasa taat dan patuh kepada kedua ibu bapa. Kedua, sentiasa menghormati guru untuk mendapat keberkatan ilmu. Ketiga, sentiasa mengamalkan sikap berjimat cermat dan budayakan amalan menabung. Keempat, sentiasa berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai impian walaupun banyak rintangannya. Kelima, jadilah sahabat yang sentiasa memberikan dorongan dan nasihat untuk kebaikan. Sebelum mengakhiri wacana ini, saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada kedua ibu bapa saya dan guru-guru atas sokongan untuk memberikan ulasan buku ini. Semoga bermanfaat. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.